Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Grup 4. Ahli-ahli kami ialah seperti yang tertera di hadapan anda. Seterusnya, kita akan pergi... Alamak. Seterusnya, maksud fonologi. Fonologi ialah kesatuan bunyi terkecil yang membezakan erti ataupun sistem bunyi suatu bahasa. Contohnya, abjad atau huruf hijaiyah. Perbezaan bunyi. Contohnya, setiap huruf yang kita sebut mempunyai bunyi yang berlainan. Seterusnya, morfologi. Maksud morfologi adalah kajian tentang pembentukan sesuatu perkataan dan perkaitannya dalam konteks bahasa yang sama. Untuk contoh, seperti yang tertera, iaitu makanan. Makanan, pemakanan, dimakan, datang daripada satu kata dasar yang sama, iaitu makan. Apabila ditambah imbuhan, sama ada depan atau belakang, ia akan membawa maksud yang berbeza bagi setiap perkataan. Seterusnya ialah semiologi. Semiologi adalah ilmu umum tentang tanda. Dalam semiologi ini terdapat tiga aliran, iaitu semiologi komunikasi, semiologi konotasi dan semiologi ekspansif. Seterusnya, contoh semiologi antaranya ialah lampu isyarat dan tanda thumbs up. Lampu isyarat ini contohnya macam merah ialah tanda berhenti. Dan perbezaan semiologi ialah simbol atau tanda isyarat. Sekian saja pembentangan kami antara fonologi, morfologi dan semiologi. Terima kasih. Bye-bye.